Assalamualaikum, selamat sejahtera. Hari ini kita sambung lagi, lihat lagi pada contoh yang seterusnya. Sekarang kita lihat pada isi penting soalan. Graf laju masa di sebelah menunjukkan gerakan sebuah kereta untuk tempoh masa 70 saat. Highlight isi penting tu. Okay, A. Dia nak hitung kadar perubahan laju terhadap masa, unit dia meter per saat per saat, bagi 3/2 saat yang pertama. Seterusnya, huraikan gerakan kereta. Soalan B, cari tempoh masa dalam saat apabila kereta tersebut bergerak dengan laju seragam. Soalan C, huraikan gerakan kereta semasa laju seragam. Soalan D, hitung jumlah jarak yang dilalui dalam kilometer oleh kereta tersebut dalam tempoh 70 saat. Okay, kita tengok soalan A, dia nak kadar perubahan laju terhadap masa. Tak tahu apa benda ni, tengok pada unit dia. Okay, unit dia meter per saat per saat. Ini kalau ada meter per saat per saat, maksudnya dia nak cari pecutan ataupun nyah pecutan. Okey, dekat sini kalau nak cari kadar perubahan laju terhadap masa, ini ialah kecerunan. Sebab apa kecerunan? Tengok graf dekat sini, graf laju lawan masa. Jadi, formula untuk kadar perubahan laju ialah Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1 menggunakan formula kecerunan. Dia nak yang mana? Dia nak yang 32 saat yang pertama. Ingat, kalau pertama yang depan. Jadi mana yang depan? Sini kan 32. Jadi kita kena cari kecerunan yang ini. Kecerunan yang ini kita kena tahu dulu koordinat dekat sini apa. Koordinat dekat sini ialah, dekat baca bawahnya dulu, 32. Lepas tu baru baca yang tepi ni, pasti Y 20. Yang ini pula apa koordinat dia? 0 40. Jadi yang mana X1? Yang ini ialah X1. Titik ini ialah X1, Y1. Sebab yang ini mula pergi ke sini. Jadi ini ialah X1, Y1, X2, Y2. Kita gantikan masuk dalam formula ni. Y2 20 tolak Y1 40 per X2 32 tolak X1 0. 20 tolak 40 negatif 20 per 32. Kirakan, kita akan dapat negatif 0.625 unit. Dia apa? Unit dia dekat sini meter. Kita tulis meter. Lepas tu dia nak meter per saat per saat kan. Jadi kita tulis je lah meter per saat per saat. Okay, dah siap. Ini untuk A. Tapi dia kata lagi seterusnya. Seterusnya apa? Huraikan gerakan. Kita ceritalah maklumat yang apa tadi. Dia punya kadar perubahan laju bila? Bila masa dia ialah 32 saat pertama. Kereta mengalami nyah pecutan sebab dia sini tadi kadar perubahan laju dia negatif kan. Jadi dia nyah pecutan lah. Dengan kadar 0.625 meter per saat per saat bagi 32 saat yang pertama. Sekarang kita buat pula untuk soalan B. Cari tempoh masa. Tempoh masa yang mana dia nak? Tempoh masa yang laju seragam. Dekat sini dalam rajah, mana dia laju seragam? Pasti Y ni laju kan? Okay, mana dia yang seragam? Seragam tu maksud dia mendatar. Yang sini kan, mendatar dia. Okay, dia nak apa? Dia nak tempoh masa dalam saat. Jadi dekat sini, dia start laju seragam dia sini. Lepas tu sampai ke sini. Masa dekat sini ialah 32. Masa dekat sini ialah 50. Jadi untuk tahu tempoh masa bagi laju seragam tu, kita hanya tolakkan sahaja. 50 tolak dengan 32. Dapatlah 18 saat. Okay, seterusnya soalan C. Dia nak huraikan. Huraikan kita ceritalah semasa laju seragam. Jadi apa maklumat yang ada masa pada masa laju seragam ni? Tempoh masa dia tadi kan kita kira tadi. Okay, lagi apa lagi? Lagi kita tahu laju dia berapa dekat sini. Jadi kita tulislah kereta bergerak dengan laju seragam 20 meter per saat untuk tempoh 18 saat. Ingatlah, kalau dia nak huraikan, maksudnya kita tulis dalam bentuk ayat. Okay, sekarang kita tengok pula soalan D. Dia nak cari jumlah jarak. Okay, kalau nak cari jumlah jarak untuk graf laju lawan masa, kita kena cari luas. Dalam unit kilometer, tempoh 70 saat. 70 saat tu yang mana? Dari sini ke sini. Maksudnya kita kena cari luas semua ni lah. Okay, sekarang kita bahagikan kepada beberapa bahagian. Okay, saya highlight dulu supaya nampak. Sekarang ni saya bahagikan kepada 3 bahagian, kuning, biru dan hijau. Bagi dulu nama dekat dia, A, B, C. Jadi kita tuliskan jalan penyelesaian dia. Jumlah jarak dia ialah A tambah B tambah C. Okay, sekarang kita tengok kawasan A ni. A ini ialah trapezium.
Jadi kita kira kan satu ikut formula dia 1 per 2 darab dengan A tambah B. A tambah B yang selari sini tambah dengan sini. Sini ialah 40 tambahkan dengan sini 20 darab dengan yang sini. Sini ialah 32. Okey, ini untuk A. Tambah lagi dengan B. B kawasan yang ini. Kawasan yang ini bentuk segi empat tepat. Jadi tapak ini berapa tapak dia ni tadi? 18 kan? 50 tolak 32, 18. Jadi bawah ni 18 lah. Okey, 18 darab dengan tinggi dia sini berapa? Tinggi dia 20. Okey, ini untuk B. Kemudian tambahkan lagi dengan C. C ini bentuk trapezium. Tak muat kat sini, saya sambung kat bawah ni eh. 1 per 2 darab dengan A tambah B. A sini A. A sini berapa sini? 20. Tambah dengan B. B sini berapa? B sini ialah 70. Darab dengan C sini. Tinggi dia ni berapa sini? Ni 50, ni 70. 70 tolak 50 ialah 20. Jadi sini 20. Okay, kemudian kita kirakan satu per satu. Yang ini dapat berapa? Yang ini dapat berapa? Yang ini dapat berapa? Okey, kita kira dapat 960 tambah 320 tambah 900. Maka kita akan dapatlah jumlah dia 2220 meter. Okey, ini dah siap ke belum? Cek soalan semula. Cek soalan dia nak dalam unit kilometer. Jadi, yang ini unit meter. Meter nak tukar kepada kilometer, kita kena bahagi. Bahagi berapa? 1000. Jadi, kita akan dapatlah jawapan akhirnya 2.22 kilometer. Okay, sampai di situ saja. Assalamualaikum. Selamat mencuba. Bye.